Assalamualaikum. Hai semua. Bulan Julai mempunyai 31 hari. Bulan Julai ialah bulan ketujuh dalam kalender. Hari pertama bulan Julai yang itu 1 Julai 2021 ialah hari Khamis. Kita akan bertemu 5 kali hari Jumaat pada bulan ini. Bulan Julai mempunyai 31 hari. 31 hari kerajaan Malaysia telah menetapkan perintah kawalan pergerakan PKPD bermula 3 Julai hingga 16 Julai. Pada bulan ini, kita akan menyambut Hari Raya Haji. Adha pada 20 Julai. Sebelum Hari Raya Adha, umat Islam digalakkan berpuasa pada Hari Arafah yang dijangka pada hari Isnin yang bertarikh 19 Julai. Tuan! Sekian, terima kasih. Bye semua. Bye.